Semua selamat datang ke Olymp Trade. Anda bersama Reza dalam video ataupun video siri psikologi trading kita. Pada hari ini kita akan bincangkan efek framing ataupun framing effect yang mana ia adalah satu bias ataupun sikap untuk membuat keputusan berdasarkan maklumat yang lebih menarik ataupun yang nampak lebih cantik, tapi sebenarnya dia di sebalik maklumat itu sebenarnya ada hakikat yang lain. Contohnya kalau anda lihat di skrin ada dua senario. Senario yang pertama kita lihat ada dua pilihan di mana trader boleh pilih untuk dapat sure $100 $900 ataupun dapat $1000 tapi tak sure kerana ada 10% kebarangkalian untuk rugi. Dalam situasi ini biasanya para traders akan pilih yang lebih menarik pada mereka ialah $900 yang sure. Tapi apabila dia mengambil keputusan ini, kadang-kadang dia tidak optimum kerana kebarangkalian yang tinggi itu sebenarnya boleh memberi dia peluangan yang tinggi, dan ini situasi yang tak mungkin diambil berdasarkan information dekat sini. Tapi kalau anda lihat apabila kita pergi ke senario yang lain di mana kalau dia sure kalah $900 dan trader itu boleh rugi $1000 dengan 90% kebarangkalian, tetapi mungkin tidak rugi dengan 10%, mungkin para trader itu tidak akan mengambil trade yang akan memberi dia sure kalah $900, tapi dia akan cuba untuk mendapatkan possibility yang 10% ini, walaupun ada 90% rugi kerana $900 sure hilang berbanding dengan ada possibility sedikit untuk tidak rugi ataupun langsung tak hilang duit. Para traders tak akan mengambil keputusan yang sama. Kat sini dia akan ambil keputusan yang atas, kat sini dia akan ambil keputusan yang bawah, tetapi jumlah kebarangkalian ada sama. So itu framing effect berdasarkan bagaimana maklumat itu dipamerkan ataupun ditawarkan kepada para traders. Dia boleh berubah sikap dia ataupun keputusan dia. Kadang-kadang dia akan mengambil keputusan yang pada dia nampak menarik, walaupun di sebaliknya sebenarnya mungkin ada risiko yang tidak sama. Okay. Itu jika anda mengambil keputusan, pastikan anda tidak melakukan trading dengan terburu-buru kerana itu akan framing effect akan memerangkap anda di situ. Jadi itu waktu yang kita ada untuk sesi ini. Jika anda ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk like video ini dan juga ikuti saluran kami di YouTube. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Jumpa lagi.